dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama, wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, dengan nama Allah, yang dengan namanya tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ya ini malam hadis rawahu abu daud menurut syekh syuaib al arnud hadis ini adalah hasan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hari ini perlis mengaji tuition online kita teruskan lagi dengan subjek matematik SPM. Hari ini hari Jumaat 8 haribulan 5 2020. Saya Cikgu Mazirah binti Muhammad akan mengendalikan kelas anda pada hari ini. Tajuk kita pada hari ini ialah ubahan Okey ubahan dan bearingnya, uh, bearing ya ubahan ialah hubungan antara dua atau lebih pemboleh ubah ya okey apa yang dikatakan dengan ubahan langsung ya ubahan langsung iaitu y berubah secara langsung mengikut okey mengikut x kuasa n di mana N sama dengan 1, 2, 3 ataupun 1 per 2. Y berubah secara langsung ya. Maka Y sebagai X di mana K ialah uh, pemalar. Okey, jika dalam ubahan langsung ini uh, Y meningkat, maka X juga meningkat. Ya. Jika Y menurun, maka X juga uh, menurun. Jadi Y berubah secara langsung mengikut X jika dan hanya jika Y per X ialah pemalar ataupun K. Ya? Baik, jadi cikgu teruskan lagi. Okey, ini contoh soalan SPM ya. Uh, dalam soalan SPM ini menyatakan uh, jadual manakah yang mewakili hubungan Y uh, Y uh, berubah secara langsung dengan X kuasa 2. Ya? Okey, jadi kita tengok macam mana. Okey, jadi kita Y berubah secara langsung dengan X kuasa 2. Okey, jadi Y sama dengan K X kuasa 2 di mana K ini ialah pemalar. Ya, K ialah pemalar. Okey. Baik. Jadi Y per X kuasa 2 sama dengan K. Okey, kita tahu ya Y per X kuasa 2 sama dengan K. Ha, jadi kita nak test, nak kira tengok. Kalau K dia adalah sama saja, maka dia dipanggil ubahan. Ha, langsung ya Ha, jadi kita tengok mana dia yang berubah secara langsung, y berubah secara langsung dengan x kuasa 2. Okey. Kita tengok yang soalan A ni, yang soalan A ya yang dia bagi jawapan A dia bagi x 1 2 Y 1, 8, 27, 64 saya, Cuma saya tulis yang 2 dahulu 1 dengan 2 Kenapa? Kita nak test kan? Jadi X kuasa 2 X kuasa 2 ialah 1 kuasa 2, 1. Iaitu 1 kali 1. 2 kuasa 2, 2 kali 2, 4. Jadi, bila kita ambil Y per X kuasa 2 untuk mencari pemalar, yang pertama tu dia dapat 1. Tapi, apabila uh, yang kedua, ya 8 bahagi 4 kita dapat 2. Uh, jadi, pemalar ini maksud dia tetap. Sekarang kita nampak dia tidak tetap. Maka, eh bukan jawapannya. Ya? Okey baik. Jadi bila bukan jawapan tak payah terus kira. Okey kita teruskan lagi. Ah uh, dengan kita ambil yang B. Okey yang B, cuba tengok yang B ya. X12 ah uh, X12. Okey. X kuasa 2 1 4 lah 2 kuasa 2. Y dia 2 4. Okey, yang ni untuk C. Saya tak ambil B kenapa? B juga. Tadi sama dengan A. Dia satu-satu, ya. Okay, jadi B sama dengan A. Jadi cikgu tak ambil. Cikgu ambil yang C. Ha, jadi yang C pula. Okey, kita tengok. Apabila kita kuasa dua kan, nombor 1 dia jadi 1. 2 kuasa 2 jadi 4. Okey, Y 2, 4. Jadi apabila kita Y per X kuasa 2 makanya yang ni jadi 2. Tapi apabila 4, ya Ha, bila yang Y per X kuasa 2 ni, ha, yang ni dia dapat 1. Maka, ha, kita tak boleh terima ini sebagai jawapan juga. Ya, dia tak sama key dia. Okay, jadi, kita ambil pula jawapan yang, ha, try yang D pula. Ha, D, okay, 1, 2, 3, 4, kita ambil nombor kuasa 2, 1, 4, 9, 16. Ya, nombor Y dia ialah 2, 8, 18, 32 seperti dalam soalan apabila kita test ya y per dengan x kuasa 2 makanya dia uh, pemalar dia sama saja iaitu 2 bahagi 1 2 8 bahagi 4 2 18 bahagi 9 pun 2 32 bahagi 16 pun 2 juga maka pemalar dia sama ha ya inilah jawapan pilihan dia jadi jangan berlengah lagi teruslah memilih jawapan yang betul ya okey Ha, kamu uh, kena usaha betul lah soalan ni. Ya, buat banyak-banyak kali. InsyaAllah lah kamu akan nampak pattern soalannya macam mana. Okey, baik ya. Okey, seterusnya kita tengok. Okey. Diberi. Ya. Okey, diberi. Haa. Diberi Y berubah secara langsung dengan X dan Y ialah 24 apabila X sama dengan 3. Ungkapkan Y dalam sebutan X. Okey, baik. Kita nak tengok ya. Dia beri bahawa Y berubah secara langsung dengan X. Okey, macam mana kita nak tulis apabila dia berubah secara langsung. Jadi, kita tulis Y berubah secara langsung dengan X. Okey. Jadi, kita nak mencari pemalar dia. Jadi, Y kita letakkan k darab dengan x ya k ni ialah pemalar makanya kita isi pula nilai-nilai yang diberi ya nilai y nilai x ha, dalam persamaan ini jadi y ialah 24 k dia kita tak tahu berapa sebab kita nak cari x nilai dia 3 jadi kita pun boleh tengok okey k 24 ni bahagi dengan 3 dapatlah nilai K. Jadi, makanya K ialah 8. Ya. Jadi, kita nak ungkapkan Y dalam sebutan X. Jadi, kita nak letak Y sama dengan apa? Ya, jadi kita pun Y sama dengan KX yang tadi tu kita ambil balik. Jadi, kita gantikan di tempat K itu dengan 8. Ya, ada jawapan ke tak ada ke? Okey. Ha, jawapan dia ialah A. Ya. Ha. Jadi kamu ikut uh, SOP. Cik, bukan uh, COVID-19 je ada SOP. Ha, kita nak kira uh, apa ni variation ni ataupun ubahan ni pun ada SOP dia, ada cara, ada kaedah dia ya. Baik, kita teruskan lagi. Okey, macam tadi soalan dia. Ya, jadual manakah yang mewakili uh, Y ber Ber, berubah secara langsung dengan x kuasa 2. Okey, kita tengok y berubah secara langsung dengan x kuasa 2. Okey, jadi macam biasa kita akan buat y sama dengan k x kuasa 2. Ingat, k ialah pemalar. Ya, yeah? k ialah pemalar. Okey. Jadi kita akan dapat k sama dengan y per x kuasa 2. Okey, k sama dengan y per x kuasa 2 ataupun y per x kuasa 2 sama dengan k. Ya, boleh tak? Nah? Okey, jadi kita nak tengok manakah jawapan yang tepat. Okey, kita ambil satu ni. A, A, 1, X dia 1, 2, Y dia 64, 16. Okey, macam tadi juga. Ya, macam soalan tadi. Soalan ini ialah soalan SPM ya, soalan SPM sebenar. Okey. Jadi kita akan y, okey kita tengok nah y kita nak bahagi dengan x kuasa 2. 64 bahagi 1 dapat 64. Okey, sekarang kita nak bagi lagi. Y nak bagi x dengan kuasa, x kuasa 2. 16 bahagi dengan 4 dapat 4. Jadi k dah nilai k dah tidak Ah ha, tidak constant ya K mesti constant ataupun dia pemalar. Jadi tak boleh terima yang ni ya. Jadi, kita tak boleh terima. Okey baik. Kita test pula jawapan yang B. Okey. Dia bagi 2 3 y dia ialah 25 15. Okey ya. Ah ha, x kuasa 2 kita darablah. Ah ha, 2 kuasa 2 iaitu 4. 3 kuasa 2, 3 darab 3 iaitu 9. Jadinya Y per X kuasa 2 makanya kita bahagilah. Y per X kuasa 2, 25 bahagi 4 dapat 6.25. Uh, 15 bahagi 9. Ya, yeah? 15 bahagi 9, 1.67. Ha, tak sama jadi tidak boleh. Jadi kita kata ini bukan pemalar. Jadi jawapan B pun tidak boleh diterima. Maka jangan duk tanya duk kira lagi yang itu. Ya, kamu teruskan dengan soalan lain. Okey, kamu kira soalan C pula. Okey, baik. C dia bagi x dia ialah 357. Y dia 18 50 dengan 98. Jadi X kuasa 2 ni kita kira lah. 3 kuasa 2, 9. 5 kuasa 2 ialah 25. 7 kuasa 2 ialah 49. Maka Y per X kuasa 2, Y per X. Jadi, 18 per 9 ialah 2, 50 per 25 ialah 2, 98 per 49 pun 2. Ha, ini pemalar. Ini maksudnya pemalar. Nilai K, nilai yang tetap ataupun constant. Ya. Jadi, kita pilih C lah. Ha, tak payah kira yang D dah dapat jawapan, tak payah kira lagi lah. Ya. Okey. Kita tengok lagi soalan lain pula. Okey, si padu suatu periuk, ya, V. V ni untuk volume lah kan. Adalah berubah secara langsung dengan kuasa 2 jejarinya R, ya. Radius. Dengan menggunakan K sebagai pemalar, ungkapkan K dalam sebutan V dan R. Okey, jadi ini lagi satu kemahiran kena boleh mengungkapkan ya. Ungkapkan sebutan, uh, un ungkapkan K dalam sebutan V dan R. Okey, baik. Uh, macam tadi juga. V berkadaran secara, apa ni, V berubah secara langsung dengan R kuasa 2. Ya, yeah. berubah secara langsung dengan R kuasa 2. Okey, V sama dengan KX kuasa 2. Okey, baik. Teruskan lagi. K sama dengan V per R kuasa 2. Ya, ni R ni ya. Okey, baik. Jadinya kita pun carilah nilai K. K sama dengan V per R kuasa 2. Okey, kita berapa nilai dia? Ha, K sama dengan V per R kuasa 2. Ya, Ya, jawapan dia B ni ya, tersilap Dia ter ternaik ke atas. Ya, jawapan dia sebenarnya ialah B. B per R kuasa 2. Ya, ha, terlajak naik atas. Jadi, jawapan dia ialah B. Boleh ya? Okey. Okey, kita tengok lagi. Okey, table 2 shows some values of the relation between variables X and Y. Jadual dua menunjukkan beberapa nilai bagi hubungan antara pemboleh ubah X dan Y. Okey, kita tengok hubungan pula. Ya? Okey, baik. Ungkapkan Y dalam sebutan X. Okey, ungkapkan Y dalam sebutan X. Jadi, macam biasa kita akan buat. Okey, kita ambil. Kita nak ambil. Kita nak kita ambil yang diberikan. Okay, kita test tengok ya. Y sama dengan 3X kuasa 2. Okey, jadi kena pelajar kena faham. Kita dah belajar tajuk indeks masa di tingkatan 3. Jadi, kalau X kuasa negatif bermaksud dia akan jadi pecahan. Jadi, Y sama dengan 3 per X kuasa 2. Ya, yeah? jadi bermakna yang ini dia akan jadi 3 per empat uh, kuasa 2 4 lah. Uh, ya, jadi tak boleh terima. Ya, sebab jawapan dia Y bukan dalam pecahan. Jadi cikgu pangkoh lah ni tak boleh terima. Okey baik kita tengok yang B pula. Yang B dia mengatakan bahawa Y sama dengan 3X. Okey jadi kita ganti tengok ya Y sama dengan 3X. Okey kita ambil satu Y. Kita kali tengok 3 darab dengan 2 ni. 2 yang di sini ni. 3 kali 2, 6. Tapi Y nilai dia ialah 12. Maka yang ini pun tidak boleh diterima. Ya, boleh ya? Ha, sebab ini ialah soalan objektif. Jawapan ada di sini. Cuma kita nak test jawapan itu betul ke tak betul ke. Ya? Okey, baik. Jadi kita ambil yang C. Y sama dengan 3X kuasa 2. Okey, Y sama dengan 3X kuasa 2. Jadinya kita pun ambil lah beberapa contoh ya. Kita gantikan dalam ni. 3, 2, kuasa 2, 4. Jadi 3 kali 4, 12. Betul? Ah, tak betul lagi. Okey. 3, ah, kita gantikan dengan 3 tadi kan? 3 ada ni 3. Jadi tempat X kita ganti dengan 3 kuasa 2. Ah, 3 kuasa 2, 9 ya. Jadi 27. Ah, 27 ni pasal apa jadi 18? Ya, 27. Dah ya, betul lah ya, ni. Yang ni betul ya. Y sama dengan 3, 4 kuasa 2 ialah 48. 4 kuasa 2, 16. 3 kali 16, 48. Ya, ha, jadi tak payah buat apa-apa lah. Ya, sebab kalau kita test yang D ni pun tak betul dah. Ya, okay, jadi teruskan lagi. Soalan-soalan ni cikgu dah kelaskan mengikut tajuk uh, topik dia ya. Tadi tu ubahan langsung. Sekarang kita tengok ubahan sonsang pula ya. Ubahan sonsang. Okey, apa dia ubahan sonsang? Y berubah secara sonsang mengikut x kuasa n. Ha, x ni pasal apa lari duk sini tak apalah ya. Okey, yang ni tepat x kuasa n lah, di mana n sama dengan 1 2 3 ataupun setengah. Ya. Okey. Okey, maka okay, Y berubah secara sonsang. Jadi, kita berubah secara sonsang, kita tulis 1 per X kuasa N. Ya, sebagai Y sama dengan K per X kuasa N. Di mana K ialah pemalar ubahan. Okey, jadi ha, jika Y berubah secara sonsang mengikut X, ya. Makanya Y meningkat, X menurun, ya. B, Y menurun, X meningkat. Jadi dia aa, berubah secara sonsang lah. Satu naik, satu turun. Satu turun, satu naik. Itulah maksud dia berubah secara sonsang. Ya? Y berubah secara sonsang mengikut X. Jika dan hanya jika X, Y sama dengan pemalar ataupun K. Ha, itulah kita nak buat dari tadi tu. Kita cari nilai K. K mestilah pembalar nilai yang tetap. Okey. Okey, hari ini pun kita tengok ya soalan dia bagi tahu dia dah bagi tahu dah tak payah nak teka-teka ya. Dia beri bahawa m berubah secara sonsang dengan n dan m sama dengan 20 apabila n sama dengan 2 hitung nilai N apabila M sama dengan 5. Okey, baik. Tadi kita bagi dia bagi tahu dah M berubah secara songsang dengan N. Maka kita pun tulislah. Macam mana kita nak tulis? M berubah secara songsang, ya. Okey, M berubah secara songsang. Jadi, berubah secara songsang, ya. 1 per N. Ada songsang, ya. Okey, baik. Jadi kita masih lagi tulis M. Ya K ni darab dengan satu tadi kan. Jadi K lah. K per dengan N. Maka kita gantikan nilai-nilai yang diberi tu M. Ialah 20. Ganti tempat 20 tu. Tempat M. Okey. 2 ni ganti tempat N. Jadi bila kita kira kita akan dapat K ialah 40. Ha, dapatlah nilai K 40. Bila kita dapat nilai K maka kita dapatlah mencari nilai N. Okey, baik. Sekarang pelajar gantikan ya, gantikan tadi tu Aa, M ialah 5. K ialah 40. N kita nak cari. Kita tak tahu lagi N tu berapa. Jadi kita pun tulis N ya. N, hapuskan N sini, kita darab dengan N, maka sini pun darab dengan N. Nak hapuskan 5, ya, darab dengan, bahagi dengan 5, sini kita bahagi 5. Makanya 40 bahagi 5 ialah? Okey, 8. Ya. Lepas ha, tu adakah jawapannya? 1 per 8, 1 per 2, CD. Ya, maka jawapan dia ialah D. Baik, ya. Untuk soalan objektif ni para pelajar boleh pun menconteng mengira-ngira di atas kertas soalan. Baca betul-betul, gariskan, ya yep, gariskan aa, apa ni poin-poin penting yang kamu boleh gunakan untuk mengira. Ya. Yeah? Okey, baik. Mari kita tengok soalan lagi. Diberi bahawa P berubah secara sonsan dengan punca kuasa 3 Q dan P sama dengan 2 apabila Q sama dengan 1 per 64. Hitung nilai P apabila Q sama dengan 343. Okey, baik. Jadi, kita nak tengok macam tadi lagi. Uh, berubahan sonsang. Okey, dia bagi tahu tadi apa? P berubah secara sonsang dengan punca kuasa 3. Jadi, kita tulis macam ni lah satu per punca kuasa tiga Q. Okey. Sekarang kita nak letak nilai K. Okey, P sama dengan K per dengan punca kuasa tiga Q. Okey, dapat ya. Yeah? Ha, seterusnya. Okey, sekarang kita letakkan nilai-nilai yang diberi. Nilai P ialah dua. Ha, nilai Q ialah satu per enam puluh empat. Letak di tempat yang sepatutnya. Ya. Yeah? Makanya kita akan dapat nilai 1 per 64 punca kuasa 3 ialah 1 per 4. Ha, kalau tak reti, tekan kalkulator. Punca kuasa 3 kurungan 1 per 64 sama dengan dapatlah 1 per 4. 1 per 4 darab dengan 2, maka jadilah 2 per 4 ialah. Okey. Okey. Ha. 2 darab 1 per 4 Maka K ialah setengah ha, ya? Baik 2 kali 1, 2, 2 per 4 ha, Ialah setengah ya? K ataupun 1 per 2 Jadi cikgu teruskan lagi ya? Nak mencari nilai P apabila Q 343 Kita cek balik P tak ada nilai kan ha, Sebab kita nak cari Sama dengan 1 per Dua kuasa tiga, apa, dua darab dengan punca kuasa tiga, tiga ratus empat puluh tiga. Kenapa nilai K ialah satu per dua. Yang ni ialah nilai uh, Q yang diberi. Boleh ya? Jadi punca kuasa tiga ialah, tiga ratus empat puluh tiga ni ialah tujuh. Tujuh kali tujuh kali tujuh. Ya, dapat tiga ratus empat puluh tiga. Jadi, P ialah satu per empat belas. Ya, satu per empat belas. Iaitu satu, dua kali tujuh, empat belas. jadi, satu per empat belas. Boleh nak? Okey. Ha. Okey, dah berapa soalan dah kan? Dapat banyak dah ni kemari okay, kita tengok kalau kamu rasa kamu tak suka baca soalan dalam bahasa Malaysia kamu bacalah bahasa Inggeris yang penting kamu boleh jawab soalan ni ya okey diberi bahawa y berubah secara songsang dengan punca kuasa 2x dan y sama dengan 3 apabila x sama dengan 64 hitung nilai y apabila x sama dengan 16 okey macam tadi kalau kamu ingat tadi kita akan tulis sungsang dia ya y berubah secara sungsang okey satu per punca kuasa 2x punca kuasa 2x kamu jangan tak tahu beza pula punca kuasa dengan kuasa ya okey baik seterusnya okey jadi y sama dengan k ya dengan punca kuasa 2 x square root ya. Okey baik. Jadi kita letakkan di tempat y, tempat y ialah nilai dia 3. Uh, tempat x ialah 64. Ya. Punca kuasa 2 64 ataupun square root 64 kalau tak ingat tekan kalkulator. Ah uh, sepatutnya boleh ingatlah 8 kali 8 jadi 64. Jadi, K ialah 3 kali 8. 3 darab 8. Maka nilai K ialah 24. Ya? Jadi nilai K ialah 24. Ha, baik. Okey. Jadi cikgu teruskan lagi y sama dengan 24. Okey, sebab kita dapat nilai k tadi, 24 ganti di tempat ni. Nambah daripada mana kita ambil? Daripada soalan. Ambil letak situ 16. Jadi 16, square root 16 ini ialah 4. Ya, 4 kali 4, 16. Maka Y sama dengan 24 per 4. Y ialah 6. Ya, Y ialah 6. Ada jawapan? Ya, jawapan ada. Jawapan kamu kira salah pun ada juga. Ha, sebab tu kena kira dengan berhati-hati dan kena faham betul-betul soalan, kehendak soalan ya. Baik, seterusnya Ha gitu. Diberi bahawa P berubah secara songsang dengan kuasa 2Q. Ya, square ni. Kuasa 2 square kan. Okey. Dan P sama dengan 2 apabila Q sama dengan 4. Hitung nilai P apabila Q sama dengan 9. Okey. Baik, kita tengok. Macam tadi kita tulis dahulu P. Ha, P berubah secara songsang dengan 1 per Q. Okey. P varies uh, inversely. ya. Yeah? Ha, dia mai mai berubah secara songsang Jadi, 1 per Q kuasa 2 Okey, baik. Jadi kita teruskan lagi. P sama dengan K per Q kuasa 2. Okey, sekarang kerja kita pula buat apa? Gantikan di tempat-tempat ni. 2 ni main pada mana? Daripada nilai P. Ha, ganti di tempat P. K per dengan 4 kuasa 2. 4 ialah nilai Q. Jadi K per 4 kuasa 2. 4 kali 4 ialah 16. Okey, jadi 2 x 16 maka nilai K ialah 32. Ha, cikgu letak di atas ni bagi nampak sikit kan. Okey, 32. Okey, sekarang apa soalan kita? Kita nak cari nilai P apabila Q dapat 9. Okey. P sama dengan K per Q kuasa 2. Okey. Ya, yeah, jadi P sama dengan 32 per Q kuasa 2. Okay, berapa nilai Q kita tadi? Nilai Q yang diberi, nilai Q ialah 9 kuasa 2. Jadi, P ialah 9 kali 9. Jangan buat 18 pula. Ya? Ha, ada lah saat lagi dia buat macam-macam. Jadi, kalau pelajar tak ingat, pelajar tekan kalkulator. 9 kuasa 2. Ya, dapatlah 81. Maka P ialah 32 per 81. Ya. Okey. Ada jawapan dia. Pilih jawapan yang betul. Okey, baik. Itu ialah uh, ubahan secara sonsang. Ya, tadi kita dah belajar ubahan secara langsung. Sekarang kita nak teruskan dengan ubahan yang lain pula. Iaitu ubahan tercantum ya join variation ya ubahan tercantum jadi ubahan tercantum yang melibatkan dua ubahan langsung ada juga ubahan tercantum ni dia cantum ubahan langsung dengan ubahan langsung jadi darab jelah dua-dua tu okey seterusnya ubahan tercantum yang melibatkan satu ubahan langsung dan satu ubahan sungsang satu satu ubahan langsung satu ubahan sungsang ya okey satu darab, satu bahagi. Baik, seterusnya, ubahan tercantum yang melibatkan dua ubahan sonsa. Dua-dua dia bahagi. ya Hasil darab bahagi, satu per. Ha, macam tu. Boleh ya? Jadi, kita nak tengok bagaimana yang dikatakan bentuk soalan ubahan tercantum. Okey. Okey, baik. Jadual 2 menunjukkan nilai P, Q dan R. Diberi bahawa P berubah secara langsung dengan Q dan berubah secara songsang dengan punca kuasa 2 R. Langsung ni ialah Q. Q duduk di atas dan berubah secara songsang dengan punca kuasa 2 R. Punca kuasa 2 duduk di bawah. Jadi kamu kena tulis macam ni. P berubah secara langsung dengan Q dan de secara sonsang dengan punca kuasa 2R. Ha, tulis macam ni lah. Baik. Lagi satu. Maka kita macam tadi juga. Sama macam tadi. Kita kena cari pemalar dia dulu. Jadi kita pun letak K di sini. Tempat K tu tidak pernah berubah. Dia masih setia di situ. Ya. Okey. Baik. Jadi K... Okey, Q nilai diberi, ambil dalam jadual ni. Ya, pelajar kena faham baca jadual, ya. Q nilai dia 3, letak tempat 3. Okey, 9 ialah nilai P, letak tempat P. Punca kuasa 2R ialah 4, letak tempat R. Jangan salah letak, ya. Okey, baik. Jadi, 3K per 2. Okey, 3K per 2, bawa sini, 9 kali 2 per 3, 18 bagi 3 dapat 6 K. 6 ya, jadi K ialah nilai dia 6. Okey, setelah itu, kita teruskan lagi ya, 6, Dua 12 sama dengan 6. 6 tu tadi ialah K. Setengah ni ambil kat mana? Ambil dalam soalan nilai Q. Boleh? Okey, 1 per dua. Tempat M, eh? tak ada, tak ada nilai. Kita nak cari, letak M. Dan jangan lupa square root dia ni. Ya? Okey, baik. Makanya kita pun kira lah. 6 kali setengah ialah 3 kan. Per 12 punca kuasa 2M. Makanya 3 per 12 ialah 1 per 4. M ialah 1 per 16. Ya. Okey, jadi M ialah 1 per 16. 16. Ha, boleh ya? Kamu boleh tengoklah slide ni banyak-banyak kali, ha, ya. Ha, supaya kamu boleh faham. Dia nampaknya pattern dia sama aja, ya. Baik. Ha, seterusnya pelajar tengok lagi soalannya. Okey, mari kita tengok soalan seterusnya. Diberi bahawa P sama dengan 8. Oh, atas tak baca lagi ya. Hubungan di antara P, Q dan R ialah P berubah secara langsung dengan Q kuasa 2 dan secara sunsang dengan R. Diberi P sama dengan 8 apabila Q sama dengan 2 dan R sama dengan 3. Itu nilai P apabila Q sama dengan 6 dan R sama dengan 4. Baik, kalau macam ni kamu suka lah kan? Sebab kita tak perlu bentukkan lagi aa, persamaan dia sebab dah ada diberi. Jadi pelajar perlu tulis sahaja P... Aa, berubah secara berubah ni kan berubah secara langsung dengan q kuasa 2 dan berubah secara sunsang dengan r okey letak saja letakkan nilai k okey k kuasa 2 kenapa 2 tempat dia tadilah ya q ialah 2 nilai dia k tak tahu lagi kita nak kira 3 tempat r p ialah 8 okey baik jadi 4k Ya, 3 pergi darab dengan 8. Maka K ialah 6 juga. Boleh kan? Okey, baik. Kita teruskan lagi. P sama dengan 6 Q kuasa 2 per R. P sama dengan 6 Q kuasa 2 per R. Ya, ha, ganti tempat ni baliklah tadi ni. Tempat sini. Ya. Okey, jadi kita pun ganti P sama dengan 6. 6 ni Okey tadi tu pemalar tadi 6 ini nilai dalam soalan kuasa 2 memang dia kuasa 2 4 nilai r. Okey baik. Jadi kita akan dapat ya 6 darab 36/4 Per empat, makanya p ialah 54. Ya. Ah ha, kalkulator kalau kamu rasa jenis tak yakin kamu gunalah kalkulator tak ada masalah pun ya tiada halangan untuk kamu menggunakan kalkulator okey baik ha boleh dah jadi saya teruskan lagi ya teruskan lagi okey R berubah secara langsung dengan punca kuasa 2S dan secara sonsang dengan T. Diberi K ialah pemalar. Cari hubungan antara R, S dan T. Ha, jadi kita pun uh, tulis balik macam mana kita nak buat. R berubah secara langsung. Jadi R berubah secara langsung dengan punca kuasa 2S. Dan sonsang dengan T. Jadi T di bawah. Jadi bila kita nak tulis, kita kena gantikan di depan S ini ialah K. Ya. Okey, jadi kita letakkan K punca kuasa 2S per dengan T. Ha, inilah hubungannya. Ya. Ha, baik. Ini mudahlah kan? Ya. Ada di di bawah ni ya. Ha, untuk B ni Jawapan dia ialah B, K punca kuasa 2S per T. Ya. Ha, setting lari ni. Okey, baik. Ingat ya B, jawapan dia B ya. Okey, baik. Kita teruskan lagi. Okey, dia beri Y berubah secara sonsang dengan 2 X tolak 1. Dan Y sama dengan 2 apabila X sama dengan 3. Cari nilai X apabila Y sama dengan negatif 2. Jadi, kamu tengok. Macam biasa, tuliskan Y berubah secara sonsang dengan 1 per 2X tolak 1. Ya, ataupun kita kata berubah secara sonsang dengan 2X tolak 1. Okey, baik. Jadi, kita letakkan persamaan Y sama dengan K per 2X tolak 1. Okey, dapat? Okey, baik. Seterusnya, kamu gantikan, ya... Aa, tempat Y ni ialah 2, tempat K ni nak cari tak payah ganti, Aa, tempat X ialah 3. Ya, makanya, makanya apa? 2 darab 3, 6 tolak 1, 6 tolak 1, 5. Jadi, K, okay. macam mana dapat 10 pula? 5 darab dengan 2, jadi K ialah 10. Okey. Tak habis lagi ni. Baik, cikgu terus di slide yang lain nah. Ha? Ya ni ni jawapan dia. Ya sebab dia panjang sangat ya. Okey, y sama dengan 10 per 2x tolak 1. Okey. Jadi kita ganti tadi, ya 10 ni ialah nilai k. Jadi kita gantikan dengan 2x tolak 1. Okey. Kita kembangkan. Uh, ha, negatif 2x tolak 1, negatif 2 darab 2x tolak 1 sama dengan 10. Okey, jadi kita pindahkan negatif 2 bahagi dengan 10 bahagi negatif 2. Maka 2x tolak 1 sama dengan negatif 5. Okey, 2x tolak 1 sama dengan negatif 5 iaitu 10 bahagi negatif 2. Jadi, cikgu teruskan lagi. 2x sama dengan negatif 5 tambah 1. Ha, iaitu sama dengan negatif 4. Jadi X negatif 4 per 2. Boleh? Dan X sama dengan negatif 2. Ada jawapan? Ha, Okey, baik. Ya. Nah, itu ialah ubahan tercantum. Kita teruskan sikit lagi ya. Untuk bahan tercantum. Ha, tu dia soalan dia. Tadi ni dia bagi uh, penerangan. Ataupun uh, soalan berbentuk ayat macam ni. Sekarang dia dah bagi equation ataupun persamaan. Dia suruh kita pula pilih. Manakah jawapan yang betul? Jadi kalau kita baca. Uh, nyatakan hubungan antara X, Y dan Z. Okey, X duduk sini yang. Yeah? Okey, jadi kita pun tulislah yz kuasa 2 per x sama dengan 5. Kena kira juga. Ya, bukan boleh main tengok macam tu sahaja. Okey, baik. Jadi y sama dengan 5x, ya. Y tu ialah nilai k dia. Jadi kita pun tulis y berubah secara langsung dengan x. Okey, dia berubah secara langsung dengan x dan Y berubah secara sonsang dengan Z. Jadi mana penerangan yang mengatakan perkataan tu? Y berubah secara langsung dengan X. Y berubah secara sonsang dengan uh, kuasa 2Z. Jadi mana jawapan dia? Okey jawapan dia ialah C. Ya, ha, permudahkan sikit bagi dalam bentuk Y. Ya, sebab dia bagi tahu dalam bentuk sebab semua menyatakan Y Y Y Y. Ya, jadi kamu kena tulis dalam bentuk Y sama dengan apa. Barulah kamu boleh uh, memilih pernyataan yang betul. Ya. Okey, baik. Okey, kita ke soalan terakhir untuk ubahan tercantum. Okey, ini. Dalam sesuatu kerja sukarela, dua orang budak lelaki telah ditugaskan untuk mengecat dinding. Okey. Sebuah dewan, masa yang diperlukan untuk menyiapkan tugasan mereka ialah 2 jam 30 minit. Diberi masa, T, berubah secara sonsang dengan bilangan tenaga kerja Y. Hitung masa dalam minit yang diperlukan jika 5 orang budak lelaki melakukan tugas itu. Baik, dia bagi ini 2 orang budak lelaki mengecat dinding. Kalau kita nak cat satu kawasan, ya kalau ramai orang maka masa yang diambil mestilah lagi pendek. Ha, kena faham eh, tu. Sebab tu dia jadi sonsang tu. Ya. Ha, jadi kita nak kira. Okey, kita nak kira ha, T berubah secara sonsang dengan Y. Ya, Y tu ialah bilangan tenaga kerja. T tu ialah masa. Jadi macam biasa T sama dengan K per Y. KK ialah pemalar. Jadi kita ganti kat sini 2 jam 30 minit. Jadi 2 jam 30 minit tu ialah 2.5 jam lah. Sama dengan K per 2. Jadi K ya 2.5 darab 2. K tu ialah 5. Jadi K tu ialah 5. Ha, jadi kita pun teruskan lagi. Jadi kita nak buat T. T sama dengan K per Y kan. Jadi T sama dengan K per Y. Iaitu K dia 5. Ya. 5 ha, orang. Y tu ialah tenaga kerja tadi kan. Jadi 5 orang tenaga kerja. Jadi T sama dengan 1. 1 ini mewakili 1 jam. Ha, sebab tadi cikgu tak tak tukar lagi ke minit. Ya, jadi 1 jam. Soalan dia tanya. Hitung masa dalam minit. Jadi kita dapat jawapan satu jam. Maka pelajar tolong ingat ya satu jam ialah 60 minit. Ha, jadi satu jam 60 minit makanya ha, pilihlah yang 60. Ya. Ha, nanti ada juga orang yang terlupa satu jam 100 minit. Ha, jadi dia satu sini dia pilih 100. Ya. Ha, maka itu adalah kesilapan. Ya. Ha, tidak bolehlah sebab kamu dah tingkatan lima Jam masa kena ingat lah, ya. Baik. Ha, seterusnya, kita teruskan sikit lagi tajuk bearing. Ya, bearing. Mungkin tak boleh uh, banyak soalan lah. Okey, baik. Jadi, kita uh, ke tajuk bearing. Apa dia bearing? Ya. Dalam bahasa Inggerisnya, bearings juga, ya. Tapi dia ada S. Okey, baik. Bearing ialah sudut yang mengatakan arah. Yang menyatakan arah satu tempat dari tempat yang lain. Ya. Bearing dinyatakan dalam bentuk tiga digit. Contoh 060 ataupun 60 darjah, 278 darjah. Ya, tapi ditulis bila ditulis uh, 060 maksudnya 60 darjah. Ya. Baik. Bearing ini dikira daripada uh, dia dikira daripada utara mengikut arah cap. Ya. Okay, jadi untuk belajar tajuk bearing ni, kamu kena tahu juga arah angin. Ya? Ah ha, ni kalau dalam bahasa Inggeris ni north, south, east, west. Kalau dalam bahasa ha, Malaysia utara, selatan ya, timur, barat. Jadi selalu tu utara, Selatan lah, wajib tahu, timur, barat pun mestilah. Ya? Okey, baik. Dan pengetahuan sedia ada kamu tentang bearing ialah sudut berselang-seli. Iaitu sudut C dengan B ini ialah nilai dia sama. Ya, Banyak digunakan dalam tajuk bearing dan juga sudut pedalaman. Iaitu sudut pedalaman M tambah dengan K ini nilai dia 180. Ha, kamu kena tahulah yang ni. Kita dah belajar masa di tingkatan 3. Ya. Okey baik cikgu teruskan sikit lagi. Okey. Bearing. Baik, Diberi bahawa titik F dan titik G terletak pada suatu kesatah mengufuk. Bearing F dari G ialah 070 ataupun 70 darjah. Rajah manakah yang menunjukkan kedudukan yang betul bagi F dan G? Okay, kita nak tengok yang mana betul. dia kata titik F dan G terletak. Okay, bearing F bearing F dari G. Maka dia mestilah utara berada di G. Jadi mana dia? Okey, mana dia jawapan yang betul? Kena ingat bearing diukur dari utara mengikut arah jam. Okey? okay lukis utara pada G. Okey. Ukur 70 dari utara ikut arah jam ke garis GF. Jadi, ha, jadi A lah jawapan dia ya. Ha, yang lain tu tidak memenuhi syarat tu, syarat bearing, ya? Ha, boleh. Okey, seterusnya Hmm. Senang je tajuk bearing ni Satu soalan ya. Biasanya satu soalan Okey, baik Titik P dan Q terletak pada suatu satah mengufuk Bearing Q dari P ialah 080 ataupun 80 darjah Bearing Q dari P Bearing Q dari P Okey, bearing Q dari P Okey, baik Uh, rajah manakah yang menunjukkan kedudukan bagi P dan Q Di yang mana Ingat ya bearing diukur dari utara mengikut arah jam Okey lukis utara pada P Okey Okey kalau yang ni jadi berapa ni Ya Ha yang ni yang ni kata-kata sudut berselang-seli tadi ni kalau sini 80 maka situ pun 80 ya Uh, ukur 80 darjah dari uh, utara ikut arah jam ke garis PQ ha, ni, ni, ni ni garis PQ, ya kalau yang ni, ni bukan 180, ya 180, yang ni, ini ialah 100 ha, ni bukan, jadi maka A juga jawapan dia Okey, baik, ya boleh ha, senang je tajuk bearing ni baik, kita teruskan lagi Ha, rajah 8 menunjukkan tiga titik JKL pada satah mengufuk. L terletak ke selatan. Uh, ke selatan K. Betul kan? Dia duduk selatan K. Dan bearing K dari J ialah 040. Bearing K dari J ialah 040 ataupun 40 darjah. Uh, terlari sikit. Patut dia duduk kat sini ya, garisan ni. Okey, baik. Tak apa, cikgu lukis lain. Ha, cikgu lukis balik, ya. Jadi, cikgu lukis balik. Yang ini, ni, maksud dia bearing. Uh, bearing, apa nama, K. Ya, bearing K dari J. Jadi, bearing K dari J, 40. Kat sini lah, 40. Ya, ha, 55 dia diberikan. Okey, jadi 40 tambah 55, jawapan dia ialah 95. Jadi kita nak ni, cari nilai X ya. Ha, nilai X tu ataupun nilai sudut ni dari sini iaitu ha, bearing J dari L. Bearing J dari L. Kita nak tengok sini sudut dia berapa. Ha, sudut di X ni ya. Okey jadi X ialah 85. Jadi X ialah 85. Okey. Ya, bearing J dari L ialah 80.085. Okay, baik. Seterusnya. Okey, seterusnya. Okey. Ada ha, bagi gambar raja. Bearing ni enggak banyak gambar raja ya. Antara raja, ah ha, bearing P dari Q ialah 215. Bearing P dari Q ialah 215. Bearing P dari Q. Ya. Bearing P dari Q 215. Kalau kamu tengok saja pun mana bearing P dari Q 215. Ha, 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 ha. Okey. Baik, tengok ya. Bearing P dari Q 215. Uh, ah, yeah, ya, yang itu utara dia di sini, ya. Yeah, kalau kita tengok pun ah uh, tengok ni 215 maksud dia 180 tambah dengan 35. Ya. Yeah? Okey, yang ni bearing uh, yang ni bearing P dari Q Ya, yang ni bearing Q dari P. Ya, jadi tak bolehlah, tak sama. Jadi, jawapan dia ialah C. Kamu kena fahamlah bearing P dari Q, bearing Q dari P. Ha, ya, kamu carilah clue-clue clue dia. Okey, baik. Kita teruskan sikit lagi, ya. Iaitu, ha, Ahmad menyertai ekspedisi berbasikal. Dia berbasikal... 10 km arah ke selatan. Kemudian 8 km arah ke timur. Cari bearing kedudukan akhir dari titik permulaan kepada darjah terhampir. Yang ni kamu kena lukis dah sebab soalan ni tak ada gambar aja. Okey, dia mula kat mana? Dia mula. Okey. Okey, dia mula dari sini. Dia pergi 10 km ke selatan, lepas tu dia pergi ke 8 km ke timur. Kamu kena tahulah mana timur, selatan, barat. Ya? Okey, baik. Jadi, tangent kita nak cari tangent di sini, di sudut di sini. <coughs> Kalau cari sudut di sini, barulah dapat cari sudut di situ. Ya, Tangent, sebab kita guna tangent, sebab kita ada 10 dengan 8. Okey, 8 per 10. Maka X ialah 38 darjah, 40 minit. Jadi... Ha, tita ni, maka tita ialah ha, nilai ni lah. Sini um, 38, jadi 180 tolak 38. Maka kamu akan dapat 141 darjah 20 minit. Jadi 20 minit ni tak sampai kepada 30. Maka bila kita bundarkan dia masih 141 darjah. Ya, ok baik. Ha, kita teruskan sikit lagi. Ha, ni soalan ni. Wow, soalan dia. Dalam satu pencarian harta karun, seorang peserta bergerak 400 meter dari titik permulaan pada bearing 146 darjah untuk mencari petunjuk. Selepas itu, dia bergerak 300 meter pada bearing 056 untuk mendapatkan peti harta karun. Cari bearing titik permulaan dari peti harta karun itu. Okey, jadi. Okey, baik. Ha, ni cikgu lukis. Ya, bila kamu kena lukis lah. Ni dah dia mula. Yang ni dia pergi cari uh, peti harta karun. Ya, yang ni dia jumpa harta karun duk tang ni. Okey, jadi 146 nilai dia di situ. Ya, nilai sini 34, sini 56. Sebab dia sudut berselang seli 56. Maka kamu cari tangent X. 400. Kenapa 400? Ha, tadi ni dia bagi kan jarak tu 400 per dengan 300 okey jadinya 53 darjah 8 minit jadi bearing M dari K ialah kamu tambah semua ni ya yeah? 180 sini tambah 56 tambah 53 8 minit maka 289 darjah 8 minit okey baik jadi jawapannya ialah B ha ni soalan je jawapan di situ Ya, ha, jadi uh, itu saja ya tajuk kita pada hari ini. Jadi sebelum Cikgu tinggalkan kamu, uh, jadi Cikgu selalu nak pesan ya. One important lesson in maths that we can all apply in our life. Always be careful with the signs. Ya, ha, apa yang kita belajar daripada matematik dalam kehidupan kita ini ialah kita kena sentiasa berhati-hati dengan sebarang tanda atau amaran. Ha, ya, okay baik. Jadi itu saja saya Cikgu Mazirah binti Muhammad mengundur diri di sini dulu. Uh, setia berada di rumah, jangan ke mana-mana. Uh, teruskan belajar. Semoga anda belajar dalam SPM 2020. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada penyakit sopak, penyakit gila, penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih.